MCA bakal tinggalkan BN dakwa sumber. Beberapa pihak memberi bayangan akan tiba masanya untuk salah satu parti komponen BN meninggalkan gabungan itu di sebalik sejarah panjang yang terbina antara mereka. Menurut sumber ujuk pimpinan MCA, anggota akar umbi MCA kini tidak lagi gembira dengan kedudukan parti itu setelah menyertai gabungan sejak 72 tahun yang lalu. Bahkan langkah tersebut dipikir wajar dibuat sebelum terlambat. Akar Umbi sedang memberi tekanan dari dalam agar pucuk pimpinan MCA membuat keputusan keluar dari BN. Mereka menganggap BN yang kini diketuai Presiden AMNO tidak lagi relevan kerana MCA diketepikan dalam kerajaan. Bagaimanapun, pucuk MCA pimpinan MCA masih belum memberi sebarang keputusan. Okay. Dia kata pucuk pimpinan MCA belum lagi memberi sebarang keputusan. Namun begitu, <laughs> keluar berita hari ini, Julai 19. Pemimpin MCA Nafi bincang keluar BN. <laughs> Sesuatu MCA, Chong Sin Woon menafikan laporan Akal umbi itu parti, parti, itu memberi tekanan kepada pucuk peminat untuk keluar daripada gabungan BN. Tidak benar, tidak ada pembincangan sebegitu dalam parti katanya. Dia berkata demikian kita kemulah laporan Malaysia kini yang memetik sumber pucuk peminat MCA berkata akal umi tidak lagi gembira dengan kedudukan parti terbabit menyertai gabungan itu sejak 72 tahun lalu. Ini saya tak payah komen banyak panjang lah tuan-tuan. Eh? Ini saja je nak baca berita. Yang saya nak komen ni tentang ni. Okay. KJ, pengecut ej Wan Faisal jargon tetapi gantung dia. Ha. Barisan eh, bekas ketua pemuda AMNO Khairi Jamaluddin menyela ahli parlimen kerajaan setelah Dewan Rakyat mengundi untuk menggantung ahli parlimen Macang dari petugas parlimen selama 6 bulan. Pengecut, anda ej dia jargon tidak tahu apa-apa akhirnya anda yang menyalah guna kuasa legislatif untuk menghalaunya selama 6 bulan. Karim mendakwa kritikan lantang Wan Faizal terhadap penjualan uh, Malaysian Airport Bhd kepada BlackRock telah mengundang tidak balas kerajaan. Jelas sekali dia dia Wan Faizal menggrun anda. Macai BlackRock semoga semoga duit duit ZAINES berbaloi kata bekas menteri kesihatan. Semalam Wan Faizal digantung daripada menghadiri selama sebulan. Eh selama, selama 6 bulan bermula 1 Julai. Oh. So KJ ialah seorang so, yang bijak pandai. Seorang so, yang terpelajar. Tuan-tuan, sa saya dengan KJ ni beza setahunnya. dia tua setahun saya. Dia masa kami kat UK dulu ni pelajar Cambridge. Oh. Universiti yang kira elit lah. Hebat lah universiti tu. Budak pandai ni. Dia budak pandai tuan-tuan. Tapi boleh fall ke, ke level ini. Eh. Boleh jatuh ke level ini. Kesan juga tengok KJ ni kan? Dia kata Kerana dia memperjuangkan BlackRock Maka kamu telah menggantung dia Nampaknya KJ ni macam ketinggalan zaman dia ni <laughs> What if tiba-tiba kalau dulu KJ jadi Menteri Kesihatan Datang satu surat layang KJ Katalah surat layang tu kata KJ telah menerima 200 juta Daripada syarikat vaksin Menyebabkan dia nak vaksin kita semua Sebenarnya vaksin ini ada masalah menurut satu surat layang. Vaksin itu menyebabkan anak-anak kita sakit, menyebabkan ramai akan mati dan sakit jantung. Tetapi KJ telah bersetuju dengan vaksin tersebut kerana KJ telah dibayar 200 juta ringgit masuk akaun beliau atau masuk uh, ke dalam poket beliau secara tunai. KJ juga telah berskongkol dengan beberapa syarikat rokok supaya KJ menurunkan uh, apa orang kata uh, Uh, RUU berkenaan dengan anti-rokok dan anti-vape Dia juga telah menerima 400 juta So yang membuat tuduhan itu Kalau dalam parlimen KJ nak gantung atau tak nak gantung So adakah masa itu kita kata benarlah Kenapa nak gantung orang itu KJ rupanya makan duit orang vaksin Dan makan duit pelobi-pelobi rokok Menyebabkan dia nak gantung orang itu Nampak sangat KJ ni adalah orang yang menipu So adakah betul? Tak betul tak betul dakwah itu kerana disandarkan atas surat layang. Adakah KJ benar-benar telah mengambil duit daripada perokok, pelobi dan juga vaksin? Tak betul. Kalau, kalau kata orang lah tak betul kan? Eh, tak ada bukti kan? Tak betul. Hanya kerana surat layang adakah betul? Tak boleh kata macam tu. Jadi macam mana kalau kita terbalikkan jadi betul pula menurut KJ? Berdasarkan surat layang, eh, betullah kerajaan ni ambil duit daripada BlackRock, daripada Zainis. Betullah berdasarkan surat layang berdasarkan surat layang jadi betul jadi kalau ada orang buat surat layang kepada kamu maka betul lah kamu ambil duit tu berdasarkan surat layang kan ha <tuh> ha sekali macam saya kata tuan-tuan eh sama juga dengan adun adun ni lah bodoh dia tu tak boleh bincang lah kan bodoh tak boleh bincang Nih, adun ni adun rembia ni adun rembia Saya tak sanggup lagi berbohong pada rakyat, kata Adun Rambia. Jalani mendakwa di titik sahlawan dengan kerajaan Melaka kerana tidak sanggup berbohong kepada rakyat. Katanya kerajaan pembinaan Abdul Rauf telah mungkir janji yang kepada rakyat melalui manifesto kenal raya negeri Melaka pada 2021. Bagaimana, bagaimana saya nak sahlawan dengan kerajaan sedangkan manifesto PRN 2021 dimungkiri. Ini bukan manifesto Kita Ini bukan manifesto tak ada kena mengena dengan cerita manifesto, tak ada kena mengena dengan cerita tak menimbulkan janti. Dia kena gantung. Okay, ini cerita dia, ha, hakikat. Dia kena gantung. Dia digantung daripada uh, apa Dewan Undangan Negeri. Dia digantung daripada daripada AMNO, bukan digantung daripada Dewan Undangan Negeri Melaka. Dia masih lagi ahli Dewan Undangan Negeri Melaka. Dia digantung sebagai ahli AMNO. Kenapa dia digantung? Ada sebab dia. Kan, ada sebab dia antaranya dia adalah orang yang memperjuangkan MN dahulu. Masa itu kan UMNO pergi lawan dengan Perikatan Nasional kan? UMNO lawan Perikatan Nasional sepatutnya kita bergabung. Bukannya kita berlawan, dia kata. Tapi kenapa berlawan? Sebab apa? Pimpinan pada masa itu mengatakan kena lawan. Tapi dia terpaksa jugalah, akur. Tapi bila manifestasi, bila jadi pembentukan kerajaan ni, dia antara orang yang menentang. Dia gantung. So, bila dia digantung, tuan-tuan, dia bengang. Kenapa nak kena gantung, blablabla, dia bengang, sebagainya. Bila dia bengang, akhirnya dia kekal digantung terus dia kata tak telah mungkir janji tidak patut dan sebagainya itu alasan ni 2 tahun dah dia, dia Dua tahun lebih ya? Dua tahun lebih dah dia jadi ahli Dewan Undangan Negeri. Kenapa tiba-tiba hari ini pula dia pergi lompat? Tiba-tiba hari ini dia pula dia pergi lompat. Sebelum ni tak ada pula dia lompat kan. Sedap je dapat peruntukan. Sedap je dapat gaji kan. Ha, gaji semua dapat lah. Tapi peruntukan lah. Tiba-tiba hari ini lompat. Kerana apa tuan-tuan? Dia tahu nasib dia dalam politik lepas ni tak dah habis dah. Dia dalam amno ni dia tak boleh pergi. Dulu dia, dia, dia orang PKR. Lompat juga ikut Azmin. Dia lompat. Sebelum itu saya rasa dia orang amno. Setahu saya lah. Saya mungkin salah lah kan. Jalan ini orang amno. Kemudian dia masuk PKR. Tahun 2000. Uh, sebelum PKR. Ke waktu 2018 saya teringat. Uh, adalah tempoh itu. Kemudian dia lompat pula. Masuk ke uh, dalam amno. Sekarang ini lompat pula masuk dalam PAS. Sebab itu saya panggil dia ikon lompat katak. Challenge <laughs> ini. <laughs> kan. Tak apalah. Eh, itu lah. Okay. Thank Yusri. Thank you. So, adakah dia dikira lompat parti? Ya, yeah, dia kira lompat parti. Adakah berlaku PRK selepas ini di Melaka? Ya. Yeah. PRK akan berlaku. Tengoklah nanti. Speaker akan kata bahawa dia telah mengosongkan kerusi. Maka PRK berlaku. UMNO nak ambil balik tempat tu. So, so kerusi tu, kerusi siapa is? Kerusi UMNO. Itu UMNO punya kerusi. So, dia akan ambil balik kerusi tu. okey? Okay untuk makluman kawan-kawan kita yang non-Muslim, kunut nazilah ni adalah satu kunut, satu bacaan doa yang biasanya dibaca apabila kita menghadapi musibah. Kan? Kita menghadapi musibah, biasanya dibaca dalam solat yang jahar lah, solat yang di mana kita baca secara kuat iaitu antara subuh, kita boleh baca maghrib, kita boleh baca isyak, kita boleh baca ataupun witir biasanya kita baca. Ini ikut sepengetahuan saya, kalau silap maafkan saya. Uh, dan uh, doa tersebut kita baca uh, dia ada dia ada doa spesifik dia tapi dia ada doa tambahan yang mungkin kita boleh baca biasanya untuk perkara-perkara musibah seperti ialah kena serang ataupun peperangan berlaku dan sebagainya namun begitu bila kunut nazilah ni digunakan untuk mendoakan kehancuran sebuah kerajaan yang menggantung menggantung seorang penipu seorang pembohong seorang yang menyandarkan Uh, apa orang kata fakta di atas pembohongan yang itu jadi masalah di situ yang jadi masalah tu dia ambil satu kata-kata tuduhan ke atas seorang pegawai kerajaan di dalam KWSP yang tak boleh membela diri di atas satu surat layang di atas satu surat layang dia kata di sinilah tuduhan dia nak bantai kerajaan tetapi secara tidak langsungnya dia telah memalukan pegawai kerajaan tersebut The worst thing is perempuan kerajaan tersebut tak boleh membela diri. Now, betul tak betul dia membuli dan sebagainya itu cerita lain. Kamu sandarkan di atas kertas surat layang. Dekat mana tabayun kamu? Tak mana tak kat mana kenapa orang pas tak mentazkirahkan inna hadhi tazkirah sungguhnya ini adalah satu tazkirah peringatan kepada mat jargon ini Wan Faizal di manakah integriti kamu sebagai seorang ahli parlimen menyandarkan fakta kamu di atas satu surat layang. Tonton faham tak surat layang ni apa, tuan-tuan? Kan surat layang ni lagi teruk daripada Mesej berantai. Mesej berantai ingat tak? Mesej berantai kan? Barang siapa yang menghantar 10 mesej ini kepada 10 orang, maka dia akan dapat bahagia. Lagi bahaya daripada itu kerana surat layang ini akan merosakkan reputasi seseorang, akan merosakkan peran, apa orang kata, image seseorang, akan menghancurkan reputasi ataupun ialah image seseorang itu tanpa bersandarkan kepada mana-mana fakta. And the worst thing is dia kata, tak apalah kita buat macam tu. Kita bagilah kerajaan menyiasat. Kalau kerajaan nak siasat semua surat layang, tak kerja parlimen tu. Tak kerja parlimen. Kalau macam tu, boleh je kita tulis surat layang, kita kata pembangkang macam-macam. Adakah kerajaan patut melayan semua surat layang yang kata pembangkang macam-macam? Kita kata lah yang ni songlap sur duit masa dia jadi pemerintah, yang ni ambil duit, yang ni jual duit kepada, ni, yang ni macam tu, yang ni. Adakah patut kerajaan nak kena pembangkang atau kerajaan nak kena siasat semua surat layang tersebut? Kalau ada bukti, kalau ada ada apa orang kata ada evidence lah, ada bukti ataupun ada fakta yang betul, dan kemukakanlah fakta tersebut. Kenapa nak bergantung kepada surat layang? Itu satu persoalan. Jadi, bila surat layang ni bergantung kepada surat layang sebab itu dalam Al-Quran sebenarnya Islam ada mengajar Islam mengajar janganlah kita mengambil janganlah kita mengambil berita itu daripada orang yang fasik tuan-tuan apa itu orang fasik? orang fasik adalah orang yang mengambil berita angin kemudian mengatakan itu benar itulah orang fasik dia ambil berita angin dia tak boleh cek fakta kemudian dia kata ini benar kemudian disebarkan pada orang kita ambil berita daripada dia itu orang fasik tak percaya pergi tanya Tok Guru tuan-tuan nah, Itulah orang fasik Dia ambil berita itu Kemudian dia anggap berita itu benar Kemudian dia sembarkan Maka dia adalah telah melakukan satu dosa besar Apakah itu orang fasik? Fasik adalah mereka yang melakukan dosa besar Ataupun melakukan dosa kecil berterusan Itu orang fasik Menyebarkan fitnah Menggunakan data dan fakta yang yang salah dan dan tidak diketahui sumber dia itu adalah satu dosa besar maka dia telah melakukan perkara yang fasik dan perkara perbuatan orang fasik. Jadi boleh tak kita ambil berita daripada orang fasik tak boleh. <laughs> so bila dia buat kunut nazilah di atas berita palsu, saya kata itu mempermainkan agama Islam. Itu mempersenda-sendakan agama Islam. Kamu digantung atas sebab apa? Atas sebab kamu membawa berita palsu di dalam parlimen tanpa kamu boleh stand your ground, justifykan. Apakah perkara berita tersebut benar atau tidak? That is the problem. Tetapi dia kata, tak, ini kerajaan kejam. Kerajaan menggantung. Nampak sangat kerajaan nak menyembunyikan fakta. Fakta apa? Nak menyembunyikan fakta apa sedangkan fakta yang kamu bawa tu fakta palsu. Fakta daripada surat layang. Kita nak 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 bukti, nak lawan fakta apa? Nak nak disprove apa? Kalau benda itu surat layang, tuan-tuan, kita nak disprove apa? Orang datang tuduh kita, eh, Suardi, kau telah mencuri. Buktikanlah aku mencuri. Tak, Engkau yang kena buktikan kau tidak mencuri. Eh, naya lah bang. Kita yang dituduh mencuri, kena buktikan yang kita tidak mencuri. Kita macam, mana aku nak buktikan aku tak mencuri? Engkau lah yang menduduh aku kena buktikan yang aku mencuri. Macam itulah hakikat undang-undang. Tetapi, bila saya baca walaon-walaon yang mana komen, ialah kerajaan kejam, kadang-kadang saya kata, pertama, jahilnya mereka. Macam tu saya kata. Dia antara dua, tuan-tuan. Betul. Saya setuju dengan satu ustaz tu. Dia kata, dia sama ada jahil atau jahat. Dua tu je. Kalau dia tak jahil dia jahat. Dia jahil, tak ada ilmu tentang undang-undang ataupun tentang tentang tabayun dan sebagainya, mungkinlah dia jahil bab tu. Tetapi satu lagi dia bukan tak jahil. Dia ada ilmu, dia tahu benda itu tak betul. Tetapi dia tetap kata benda tu uh, sebagai betul dan sebagainya, maka itu jahat. Dia tak jahil tapi dia jahat. Ha, dia tak jahil tetapi dia jahat. Saya suka ayat tu. Kan dia dia tak jahil bab tu, hmm, Dia tahu. Okey. Ya, yeah, sebenarnya memang tak betul pun kita nak bersandarkan berdasarkan surat surat layang ni tetapi dia boleh tunggang eh takpelah lantaklah eh, janji rakyat sedang marah dengan kerajaan ini walaupun benda tu penipuan BlackRock tu penipuan tak betul pun mana dia kerajaan jual MHB kepada BlackRock tu tipu sebenarnya kita pun tahu tapi tak apa kita tunggang benda ni supaya rakyat tetap marah itu jahat itu bukan jahil itu jahat yang jahil ni Oh betul lah ustaz cakap ni, uh, tok guru cakap, yang ni uh, apa ahli parlimen cakap betul lah tu. Takkanlah ahli parlimen nak menipu. Isu dia, dia bawa surat layang. Kat mana bukti dia? Kita bertungkus lumus nak betulkan keadaan itu. <laughs> kan? Kita terpaksa bertungkus lumus nak betulkan keadaan itu. Ha. So akhirnya dia buat doa, ya Allah ya Tuhanku. Kadang-kadang kita fikir. So tuan saya tengok cerita uh, cerita cerita um, hindi ya eh, cerita hindi dalam Netflix tajuk cerita hindi tu uh, Maharaj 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 yeah, Maharaj dia ada dua jangan confuse dia ada satu maharaja maharaja ni yang dia very nice plot twist dia saya suka cerita cerita Tamil tu Tamil yang ni cerita hindi Maharaj Maharaj ni pasal seorang uh, dia ni so, dia orang anggap dia sebagai budak dewa seorang angkat dia macam kalau level kita orang Islam macam wali lah. Macam wali. Saya tak kata dia wali. Macam wali level tu. Tapi sebenarnya dia menggunakan level itu untuk menipu pengikut-pengikut untuk dapat harta. Lepas tu dia gunakan itu untuk dia nak buat <coughs> dengan pengikut-pengikut dia yang membuta tuli. Dan yang peliknya tuan-tuan. Ramai yang ikut dia ni bukan orang bodoh-bodoh. Pelajar universiti, orang pandai-pandai, orang terpelajar. Kasta tinggi kalau dekat India ni kan boleh fall. And this is based on true story. Bagaimana penipu agama ni menggunakan agama itu untuk nak tipu pengikut-pengikut dia. I recommend you all tengok cerita itu. And ramai yang percaya, tuan-tuan. Pengikut dia ramai. Tapi yang menentang dia adalah seorang ni. Dia kata tak betul amalan ni. Kita ada Tuhan kita. Kenapa boleh melalui dia, dia kata. Kita boleh melalui Tuhan kita. Kenapa nak melalui orang macam ni? Yang menggunakan kesempatan, mengambil kesempatan di atas kejahilan pengikut-pengikut ni dia lawan. Lepas tu ada satu ayat yang perempuan tu cakap. Bila perempuan tu kata, dia tulis dia tulis artikel tau. Macam saya, saya buat live kan. Dia tulis artikel dalam suat khabar. Kemudian perempuan tu, dia nak, dia nak kerja lah dengan, dengan hero cerita ni. Uh, kemudian hero tu kata, minta maaf lah. Saya, boleh kerja dengan saya tapi saya tak boleh bayar. Dia kata apa? Uh, reformist Reformis reformist memang selalu tak ada duit. <laughs> saya. Saya dah baca ayat translation. Ah, reformist memang selalu tak ada duit. Dia kata. Betul lah tu. <laughs> reformist ni memang selalu tak ada duit kan. Ah, ni sistem pun bayar sendiri. Laptop pun sendiri. Ni pun sendiri. Handphone pun sendiri. Internet pun sendiri kan. Ah, betul lah. Yang penting kita memperjuangkan apa yang kita rasa kita betul perjuangkan. Okay. Kita betul perjuangkan. Sebab itu saya nak bawa beberapa berita. Tuan-tuan. Eh, antaranya.